negara-negara barat, mereka telah gunakan sisa-sisa plastik mereka dan mereka tidak buang di negara sendiri tapi ekspor ke negara-negara membangun seperti Malaysia. Sebelum ini mereka ekspor ke China, negara China. Tapi dari Januari, negara China telah tidak mahu sisa-sisa plastik ini. Dan salah satu negara yang mereka sekarang import adalah di Malaysia. Tapi kerajaan Malaysia telah telah blok semua pengimportan sisa plastik satu bulan dahulu. Tetapi apa yang kita hadapi sekarang adalah dari Januari sampai Jun, kita sudah ada banyak sisa-sisa plastik yang berada di Malaysia. Dan kita dapati bahawa bukan sahaja ada mereka yang takut sekarang tak nak tak boleh buat kita semula untuk plastik plastik ini, dan mereka buangkan di satu bidang tanah sahaja. So kita sekarang ada masalah tengok banyak plastik-plastik sisa-sisa plastik yang telah diimport tetapi tidak boleh diketahui. Kementerian sekarang telah mengkaji sedang mengkaji bagaimanakah kita boleh membuat sesuatu. Tetapi yang ini kena penyelarasan daripada kementerian-kementerian lain, bukan sahaja kementerian alam sekitar tapi kementerian-kementerian lain yang perlu bekerjasama dengan kita. Apa yang saya boleh katakan adalah untuk mereka yang tengok ada kilang kitar semula yang telah berlaku, ya. Penduduk-penduduk, saya berharap bahawa penduduk-penduduk boleh menjadi telinga dan mata untuk kerajaan. Kalau dapat tahu ada kilang kitar semula yang haram, yang tidak ada lisen, yang mencemari alam sekitar, hubungi kepada wakil-wakil rakyat. Wakil rakyat ataupun ahli-ahli majlis. Ya. Wakil rakyat, ADUN ataupun ahli parlimen ataupun ahli majlis, supaya mereka boleh membuat penyelarasan antara agensi-agensi yang berlainan. Sebab